Okay, so hi untuk hari yang ketujuh. So hari ni kita orang dah pergi main snow. So inilah. Hi. Video lah. The snow is so like white. Yay! Ya Allah. Ya. Ya. Dia. Aha, tak ada lah. Tengok, cuba try masuk ni. Apa? Cuba try masuk dalam tu. Weh. Padan muka. We are looking for the. I don't know. Hey, okay, so kita orang sekarang dah sampai dekat Nikko Yomoto. Yomoto. So this is ice, as you can see. Ini kita orang. So background putih. Okay, ada krema. Nanti kata krema ya. Ini di mana? You. Kau sana buat apa? Sana buat I doing. She's doing. Tengah video eh. Daki tu pun layan eh. Wow. Hello. Hi. So right now we are at the top of the. No, I forgot the name. What are you doing, Fatona? Anna! Dia sejuk, dia sejuk. Cepat, satu, dua, tiga. Ah, jatuh dah. Nak buku dah. Nak buku, jom. Sebab semua orang penat lepas main ice. So bye bye.